Video. Oh, saya bersama dengan Cik Mat Delight. Ni Cik Mat. Ya, saya. Ya, yeah, Cik Mat dah buka berapa banyak kedai, Cik Mat? Berapa kali? Sebelum ni dah 6 kali lah. Dah 6 kali. So, Cik Mat's strategy is very, very smart. He's very smart businessman sebab dia fikir tentang exit strategy. Bila beli bisnes, nak jual. So, dia dah jual 6 kali dia punya bisnes dan ni adalah bisnes yang terbaru yang berada di Damansara Perdana. Di Ritz Perdana tu, Cik Mat, kan? Ya, betul. Yang akan today dia punya launch, soft launch lah, soft launch. Yeah, so Cik Mat is very impressive because his of his thinking ahead, dia fikir jauh tentang macam mana dia nak strategically place dia punya business by create and then jual, create and then jual. Betul, Cik Mat? Betul. So apa you rasa yang setiap orang perlu tahu, perlu target bila buat business? Macam you kata, saya nak kumpulkan berapa juta, kan? Ya, mula-mula sekali kita fokus bila nak buka satu perniagaan. Kita fokus tujuan kita buka perniagaan, macam mana kita nak bagi dia maju dan laju ke depan. Ya. Apa faktor utama dalam setiap bisnes? Faktor utama, adakah production, output, operations atau marketing? Yang pertama sekali yang perlu, marketing. Itu yang perlu. Marketing, lepas itu kita punya produk lah. Yang kedua-duanya banyak produk kita tu mesti bagus, mesti orang kata boleh pergi jauh. Tapi yang utama sekali mesti ada marketing yang mahal. Ya, sebab Cik Mat untuk event hari ini je dia dah blast untuk berapa ribu? 100,000 untuk pasang. 100,000 orang. So, marketing is key. Okay, kita akan interview Cik Mat di lain masa juga nanti. So, kita akan tengok apa berlaku di this place nanti. Okay? Alright, bye.